Sebuah syarikat permulaan di Jepun berjaya melancarkan kapal angkasa ke bulan dalam misi pertama negara itu meneroka permukaan bulan semalam. Misi itu juga merupakan yang pertama seumpamanya dilancarkan oleh syarikat swasta di negara berkenaan. Misi iSpace tersebut dikenali sebagai program Hakuto R. Pelancaran itu dilakukan oleh SpaceX milik Elon Musk di Cape Canaveral di Florida, Amerika Syarikat selepas tertangguh selama dua kali disebabkan pemeriksaan tambahan sebelum penerbangan. Kapal angkasa yang dibina oleh syarikat iSpace yang berpangkalan di Tokyo dilancarkan bersama roket Falcon 9 milik SpaceX pada pukul 2.38 pagi waktu tempatan. Menurut kenyataan pegawai eksekutif iSpace Takeshi Hakamada, misi pertama akan meletakkan asas bagi meneroka potensi di bulan sebelum meneliti dan mengubahnya menjadi sistem ekonomi yang tegur. Sementara itu, syarikat itu memaklumkan kenderaan robotik itu dijangka mendarat di bahagian permukaan bulan yang boleh dikesan pada April tahun depan. Ketika ini, hanya tiga negara iaitu Amerika Syarikat, Rusia dan China berjaya menghantar kenderaan robotik ke permukaan bulan.